One. Nine. Fifteen, yep. Twenty-three. 31. 39. 46. 54. 62. 69. 75. 83. 91. 98. 106. 115. 108. 122. 127. 130. 140 in the frame. 100. The miss.
8. Eighteen. 25. 33. 41. Judd Trump. 1. 8. 14. 20. 27. 35. 43. 50 and frame. Judd Trump. 12. One. 7. 13. 20. 28. 36. 52. 60. 68. 76.
84. 100 on the frame. Judd Trump. 1. Igor Figueiredo. 1. Five. 13. 21. 28. 36. 44. 50. 57. 60. 73. 80. 87.
121. And the French. One. Nine. Seventeen. 1. 9. 25. 36. 42. Judd Trump, 48. Frank and Judd Trump.